bantuan ini tak seberapa. Kami minta alhamdulillah ini mudah-mudahan cukuplah untuk menolong dan membantu rakyat yang terkena dampak ini. Amin. Jadi mudah-mudahan untuk selanjutnya kalau ada bencana-bencana, kami daripada persatuan akan berusaha untuk mencari dana untuk menyalurkan bantuan ini. InsyaAllah mudah-mudahan. Amin. Kita berada sekarang di kawasan Kampung Ismail, Jiboy. Jadi untuk itu, kami daripada Kebajikan Masyarakat Minang memberikan bantuan mangsa bencana banjir kepada penduduk yang terkena dampaknya. Jadi oleh itu, kami serahkan kepada wakil daripada persatuan adalah Encik Eli yang disampaikan kepada wakil daripada Ketua Kampung Ismail, yaitu Encik Din. Ya, Encik Din.